Tak reti makeup tapi teringin nak makeup. Mess ni. Tak reti lukis kening kan. Okey, nampak tak yang hujung ni? Pergi dekat sini. Terlanggar. Pergi dekat sini, korang buat satu garisan macam ni. Garisan macam tu je. Dekat bahagian atas pun sama juga. Dekat bahagian hujung ni buat satu garisan. Tegak. Tegak macam tu dulu. Tegak dulu. Okey, buat macam tu. Nampak tak? Dia dah tegak-tegak macam tu kan. Lepas tu korang sambung je. Sambung. Sambung macam tu. Lepas tu fill in kan dia. Okay, nampak macam bentuk dia hidup segar macam tak mahu kan? Apa yang korang perlu buat ni? Korang blend kan terus. Blend kan dia. Blend kan. Kat depan tak payah blend sangat. Ni kan terlebih kita concealer. Okay, nampak tak macam pelik kan? Masa korang nak concealer tu, ikut garisan yang korang buat tu macam ni. Ikut garisan yang korang buat tadi ni. Lepas tu takut nak blend, tak payah takut, blend je macam ni. Dia lagi nampak lagi natural macam tu. Nampak? Okay, blend je. Kat bahagian depan ni macam ni. Macam tu. Lepas tu pakai foundation, nampak tu satu pump ni, buat je 5 dot. Settle. Lepas tu blend kan dia. Nampak tak? Lepas dah pakai brush tu ni, ambil beauty blender ni. Kan? Boleh nama saya. Okay. Blend. Dek. Lepas tu kunci foundation ni pakai loose powder. Barulah foundation tu tak lari, tak bercapuk. Ni. Itu maknanya kunci. Baru tak melekat. Kalau tak reti nak tanam blusher ni, tanam blusher yang macam ni, yang pakai ni. Pakai ni tanam dulu, lepas tu pakai loose powder dulu kan. Tak reti ni pakai yang jadi macam ni dulu, yang macam bedak-bedak ni. Lepas tu nak pakai ni, aku nak pakai Sally punya. Nampak ni? Lepas tu Senyum. Allah, pekat sangat. Contohlah kan korang gelap, pekat. Korang blend je slow-slow, jangan panik. Nampak? So baru lagi nampak macam smooth balik, nampak? Lepas tu letak balik sebelah ni. Sini. Senyum. Nampak? Pakai kat dagu sikit kan, kat hidung sikit. Lepas tu kalau tak reti pakai eyeshadow, ni letak terus kat mata macam ni. Macam tu. Kalau tak reti sangat kan, takut pakai maskara, pakai satu layer sahaja macam ni. Kalau rasa nak tambah sikit, tambah lagi. Lepas dah kering, korang kepit, bagi nampak macam ni. Tengok tak payah pakai bulu mata pelesu. Lepas tu pakai lip matte yang colour macam ni. Yang colour orange ke coklat ke macam ni. Dah siap nak ombre? Boleh. Okay, dah siap. Senang je. Dengan rasa